than theory. Kitchen. Yeah. Ah, we'll be together. Or kitchen. Okay, put that in theory. I thought so. Alright. Yang bila kau buat kawal tu kan? Bila kau buat kawal tu, kau... Kau jangan ni je dengan back sini tekan. Belakang. Ah, kitchen. Alright. Okay. Okay, baru buka. Okay, nanti. Alright. Selagi dia tak kata kau tetan, kau buat dia, main dia, main dia. Okay. Kau tetan tu je, right? Kau tu asal dekat sini kan? Haa, main dia lah, boleh. Boleh. Lepas tu oblik. Lepas tu dia, kau jangan hilang, tekan kau oblik tu. Haa, oblik dengan perut. Dengan perut. Atau fizik. Faham. Okay guys, morning. Today is 18 December 2022, which is competition day today. Cik, Acha speaking. So kita dengan brother Miza kita. Apa dia buat tau, tak tahu lah. Oh, so tadi baru habis chat badan. Chat badan eh. Baru habis training. Uish. Eh, kau kan depan sikit lah, bawa terang. Okay. Yes. Itulah dia. Kita tadi dah makan seputih dah. Pukul berapa ni? Pukul 7 tadi kot. Bangun pukul 6. Memang tak boleh tidur lah kan. Lepas tu kita makan rice cake. Rice cake. Dan kita sambung keep eating. Hi guys. Morning. And Have a great day. Start your day with smile and alhamdulillah, insyaAllah your day will be better. And wish me luck, okay? Okay guys, kita nak gerak. Baru kemas bilik. Tak ada orang tinggal. Check. Nak apa? Ha? Kau nak apa ni? Nak air. Member pun nak tahan air. Sugar loading. Kau nak saya lembut kan? Last kali. Dapat 2 bulan tak makan manis. Dah lah, favorite gua manis-manis ni. Sedap ni ya. Look at Lodi. Put
ada BS nutrition. Ada dua freezer ini. Tapi kalau nak free game, kita akan buat chicken fingers. Chicken fingers, push up saja, push up lagi dapat free game. Dapat shake it, dapat shake back. Come on. Easy. Okay. Front bicep. Pemasaran dari Sabah. Nomor 10. Apa sih? Okay, kita mulai. Left side only. Walaupun bukan champion, tapi yang penting kita dapat improve diri kita. Kita masuk pun dah satu apa ni, satu benda yang berani ya kan. Kan, so just dia bukan menang lawan orang lain, tapi dia menang lawan diri sendiri. Kita improve better ini sebelum ni. Alhamdulillah guys, third place. Walaupun bukan champion, tapi yang penting kita dah lawan diri kita sendiri. Kita dapat improve. Dia sebenarnya competition ni is not about winning the competition. It's about you versus you. So bila you dah dapat improve, itu satu kejayaan lagi better. Then bagi saya lah, then barulah champion ke apa. Okay. So insyaAllah try buat yang lagi terbaik. And stay tuned. Okay guys, Alhamdulillah. Berterbanding dari Musang King di 2.20 di 2. Pasal ni kita ada IOI di 2 juga. So orang kata kalau nak makan durian ni, makan yang Musang King lah sekali. So kita ambil. Oi. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan dah basuh. Mm.